Sejuk tu. Sejuk gila. Kita dah sampai di stage 1 untuk Fraser Hill. So sekarang kita berada di jambatan yang kata member tadi, jambatan Siratul Mustaqim. Gila, seram weh. Okay, kita meneruskan perjalanan lagi guys. Apa dah? Mandai-mandai je. Jangan aku pergi kolej jap. Apa dah, woi? Mandai-mandai je. Sana turun, sini naik. Itulah. Ada mana-mana yang melolong depan. Waalaikumsalam. Hilang juga. Lah, haula haula. Fashion lah. Jom naik. Jom. Jom, jom, jom. Jom, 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 jom. Okay guys, kita dah sampai ke jam Bukit Fraser. Dekat sini.
So kita dah ambil sesi bergambar tadi. Ada lawak-lawak sikit tadi. Okay, so sekarang kita nak naik atas. Kita nak pergi makan lah. Macam biasa kita cari roti Arab. Alamak, apa benda ni? Aduh. So, pok lepak makan kalau kat Fraser Hill ni, tempat biasa saya pergi roti Arab tu lah. Okay, kita lepak dekat kedai roti Arab. Ada line ke? Kau nak main handphone ni? Ada line ke? Aku punya EDGE. Tak bawah daripada dia tu. Okay, kita nak sampai singa. Sedap tak sup ni sup ke? Sedap, sedap tapi keras, tak boleh lagi. Daging dia lah keras. Daging dia keras sikit lah. Tapi sup dia sedap lah. Alright guys, kata diorang nak pusing-pusing. Sebab saya kat Fraser Hill ni memang saya tak pernah pergi pusing-pusing sangat lah. Selalu saya pergi makan, lepak. Pusing-pusing ni tak tahu lah kan. Dah diorang nak pusing-pusing, tak apa lah. Sini ada Island Water. Kat sini ada Strawberry Garden. Diorang kata nak pergi air terjun. So kita pergi aku air terjun. So kalau tengok kat sini, air terjun Jeriau 4 kilo. 4 kilo. 4 kilometer. Nak? Nak pergi? Jom lah. Ada seller orang-orang kaya ke biasa dan? Okay. Betul-betul menyelusuri Fraser Hill. Seminyak. Oh, ni ke mana pula ni? Oh, ni ladang strawberry. Sejuknya. Wow. Sila hon. Din. Meng. Lajak. Come on, Wazek. Lajak. Awas.
Okay, kita dah sampai ke bawah. So ada signboard Fraser Hill. Nanti kita akan ambil gambar kat sini kot. Ambil gambar kat sini kan. Oh, sembahyang. Hey, sepo. Hey. Seorang je? Seorang? Seorang. Lah. Eh, bang, bang. Eh, boleh. Boleh kita ada orang kan? Boleh. Ah, nampak betul. Boleh, jom sekali turun. Ah, jom. Jom. Oh. Sini Sungai Ciling. Tak bawa baju spare. Ha? Dalam. Ya. Yeah. Oh, Sungai Kelah. Kambing ni, ya Robi, lepak sini pula, bahaya, woi.